kasih Puan. Selamat petang dan selamat sejahtera ya. Tuan-tuan dan puan-puan, pertama sekali terima kasih kerana dapat bersama pada petang hari ini. Dan di antara banyak sesi yang telah kita adakan, tajuk saya pada hari ini ialah Students Never Forget Their Teachers. Dan ini adalah hasil daripada pengalaman saya semasa bertugas di Maktab Tentera Diraja atau lebih dikenali sebagai Royal Military College. Dan bila hari Ahad yang lepas, kami beberapa, hampir semua guru yang pernah bersama dengan kohort ini telah dijemput untuk bersama dengan pelajar tersebut. Yang kini pelajar tersebut sudah berumur 53 tahun. Dan saya sendiri mengajar mereka hanya untuk setengah tahun pada tahun 1984 sebelum saya ke universiti untuk sambung belajar. So, tuan-tuan dan puan-puan, banyak perkara yang kita lakukan semasa kita jadi cikgu dan kita harus sedar bahawa murid-murid kita takkan lupa apa jua yang kita lakukan maupun dalam bilik darjah atau di luar bilik darjah. Dan sesi pada hari Ahad yang lepas yang merupakan juga sesi yang sempena hari raya. Ramai juga pelajar yang sempat datang, ada yang datang dengan keluarga. Dan sedihnya ada juga pelajar yang tidak ada bersama kita lagi. They have passed on. So, tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah satu detik yang saya rasa bagi kita cikgu-cikgu bila jumpa pelajar kita yang dari selepas bertahun-tahun ya, yang merupakan satu nostalgia yang kita akan sentiasa ingat dan we look forward to. RMC seperti tuan-tuan dan puan-puan tahu, dalam kerjaya saya pernah berkhidmat di lebih kurang 10 tempat dan satu daripadanya ialah Maktab Tentera Diraja dan saya pernah bertugas dua kali pada tahun 83-84 dan tahun 90-91. Dua kali. It was a different experience bila bertugas di Maktab Tentera Diraja dan pengalaman yang mungkin sukar nak cari di sekolah harian yang lain. So, sesi pada hari itu dipanggil Teachers Appreciation ya, bersama dengan anak murid. Dan yang menyeronokkan lah, of course lah, anak murid kita ni beri hadiah dan juga bukan saja hadiah tapi siap dengan angpau raya ya untuk semua guru yang hadir pada hari tersebut. And next slide please. Inilah kumpulan yang besar pada hari itu. Senang nak kesan saya serban merah. Nah, sama seperti hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, bagi saya, saya akan kongsikan apa pengalaman saya mengajar di Maktab Tentera Diraja dua kali ya dalam kerjaya saya. Kita harus ingat bahawa kata-kata hikmah oleh Kate Walsh, except for parents, no one is more important to children's futures than their teachers. Dan ini jelas kelihatan bila kita bertemu dengan anak murid kita. Tapi kita sebagai guru, kita hanya menyahut apa yang dibuat berdasarkan falsafah pendidikan kebangsaan. Falsafah pendidikan kebangsaan menyatakan kita melahirkan rakyat yang sentiasa seimbang dari segi fizikal, mental, emosi, sosial dan rohani. Itu saja. Ada yang jadi doktor, ada yang jadi peguam, ada yang jadi jurutera, ada yang jadi businessman. Bagi kami guru di RMC, we just want the best. Saya sendiri selalu nyatakan kepada anak murid, to me, RMC students, apa jua dia buat, dia akan cuba jadi yang terbaik. Termasuk, I say, if you want to be a car salesman, you will be one of the best car salesman in the country. Itu mesej saya kepada anak murid daripada zaman saya di Maktab Tentera. I wanted the best for them. Dan mereka sememangnya mempunyai potensi yang menyerlah.
So kumpulan yang ada di sini dia panggil R5. Kenapa R5? R5 merupakan kumpulan atau kohort yang kelima yang diambil bermula daripada tingkatan satu. They were little boys, kecil-kecil semua, dan datang di situ kena jaga diri. Kadang-kala cikgu-cikgu pun bantu, tengok senapang pun sama tinggi dengan mereka lebih kurang. Tapi pelajar ini kemudiannya menjadi all those adults dan pemimpin yang kita harapkan. All from 1984 to 88. They are 53 years old now. Dan yang terbaik, hari itu komandan, ya, the head of the whole Maktab Tentera Diraja adalah bekas pelajar daripada kohort ini. Tahun 1984 hingga 88. Fantastic. So, dia bersama dengan rakan yang lain, ya, terutamanya Dr. Syafiq yang merupakan tunjang, dan Cik Muhammad, OP Muhammad dan sebagainya. Of course, bila kita nak lihat kembali lepas 30 tahun lebih, macam mana nak cam mereka, ya? Tapi students never forget. Students never forget their teachers. But teachers kadang-kadang kita menghadapi masalah nak kenali mereka lepas bertahun-tahun, ya. Itu kelebihan anak murid kita. Dan saya sendiri secara bergurau saya katakan, kadang-kadang saya hanya ingat nama samaran anak murid pelajar-pelajar saya daripada zaman Maktab Tentera. Ada, you tahu, pelajar ni dia ada nama samaran untuk hampir semua pelajar. Everyone has got a nickname, especially when you are in RMC. Kalau hitam sedikit aja, siaplah nama you dipanggil Black. Kalau mata sipit sedikit, siap nama you. Jadi dia panggil you Jepun. Saya nak isi borang pasukan hoki saya pun saya terlupa apa nama pelajar ni. Saya pun ikut pelajar lain, panggil dia Jepun. Tapi inilah keseronokan, satu kejelikan yang kita tak dapat cari. Next slide, please. So, sebenarnya apa bila ada alumni ni, apa kesan dia, ya, tuan-tuan dan puan-puan? Ini hadiah-hadiah, ya, sebelah kanan tu. Setiap dengan duit angpau kita hari tu. Kita sentiasa ada satu sense of identity dengan di mana kita belajar. Masa kita sedang membesar, we meet friends, kita bersama rakan-rakan. Bila saya jadi guru dekat Maktab Tentera, bila jumpa ibu bapa, dia kata sekarang sejak datang ke RMC, anak saya lebih rapat dengan kawan dia dari RMC. Sebab dia dah bina satu kejelikan yang berbeza. Totally different. So they are more closer to their friends because they are growing up together daripada tingkatan satu. Of course, mereka diberi inspirasi oleh guru dan mereka belajar tentang dunia dan pengalaman-pengalaman yang berbeza. Mereka datang daripada seluruh pelosok negara, dari Terengganu, dari Kelantan, dari Sabah, dari Sarawak. They are all together. And they attend the same school. Kita bina satu kejelikan. Tak semestinya RMC saja, tapi di mana-mana juga kita belajar. Tapi ingat, alumni ini adalah rich resource for all schools. Kita patut gunakan tenaga alumni kita bagi pembangunan sekolah. Kerana di sekolah, ya, sebagai seorang dalam remaja kita, kita bina dan kita diasuh supaya jadi seorang dewasa yang menyerlah dengan satu identiti. Itu identiti yang kita boleh lihat dalam kalangan semua pelajar kita. Jaranglah kita boleh nampak to find an adult who is not proud of the schools where they attended. Dan yang paling penting, mana juga kita belajar, sudah pastinya kita boleh beri balik sesuatu kepada sekolah kita. We can give back. Dengan cara kita tersendiri. Yeah? Dan itu adalah penting, dan saya rasa ini adalah satu perkara yang kita harus sanjung tinggi. Semua guru yang ada bersama pada petang ini, look out for the alumni, murid-murid yang kita pernah mengajar. Dalam surat khabar STAR pun hari ini, dia ceritakan tentang sebuah sekolah SJKT, ya, di Johor kalau tak silap saya, dengan identiti dia tersendiri. Next slide, please.
Tuan-tuan dan puan-puan, dua kali saya bertugas di Maktab Tentera Diraja. Apa yang telah saya pelajari? As a teacher there, bukan saja murid belajar daripada kita, kita sebagai guru belajar daripada organisasi. Yang pertama, ketepatan masa. Ya, anda mesti tepat. Kalau tidak, you will look odd, right? Apa juga aktiviti yang kita rancang, dirancang dengan rapi. Saya masih ingat bila saya hadir mesyuarat RMC MCKK Games. Perlawan permainan persahabatan setiap tahun ada. Dia selang MCKK datang ke RMC tahun ini, tahun berikutnya RMC ke MCKK. Cara perancangan dibuat adalah amat dengan teliti. Contohnya, bila hadir mesyuarat, pegawai itu sudah datang dengan plan kontingensi. Okey, kalau air terputus bekalan, tuan saya sudah tulis surat kepada JKR, kita ada standby dua tangki air. Bila datang mesyuarat, bukan kata saya akan lagi. Saya telah. I've already done this. Apa plan B? And that was fantastic learning for me. Dan segala yang saya pelajari ini, saya gunakan sepanjang kerjaya saya. Sampai ke peringkat saya jadi pengarah IAP pun. Satu lagi yang kita belajar tentang etiket. Etika ya. Kita berkomunikasi. Speak when you're spoken to. Terutama sekali dalam formal setting. Kita adakan satu adab. Tapi kalau kita pergi ke mes pegawai, tak perlu tunggu ya. Pegawai yang lain akan datang sendiri dan akan kenalkan diri mereka kepada anda. Itu budaya. Tak ada siapa sombong dan sebagainya. Tapi lepas itu, you pula kena berkomunikasi dengan mereka. But the first time they will come up to you, I'm Captain Taufik, you know, I'm Captain Zainal, dia akan datang. Kerana cikgu semua sentiasa bekerjasama dengan pihak tentera di Maktab Tentera Diraja. Dan kita tak boleh lari sebagai cikgu, kita diperhatikan oleh anak murid. We must be a good role model. Every school, di mana juga kita pergi, we will have naughty students too. So ingat, children will make mistakes. But always give them a second chance. Beri mereka peluang yang kedua. Ada sekali tengah waktu rehat, saya sedang jalan di satu blok, di RMC ini, tiba-tiba saya lihat melalui tingkap. Tak tahu dari mana mereka dapat rokok tu, mereka sedang isap rokok. Bila nampak saya, dia orang panik. Panik, saya kata, okay, saya hanya nak gertak dia orang sedikit. Saya kata, pack your bag, you will be leaving by this afternoon. And come and see me in 2 hours time, saya kata. Lepas 2 jam, datanglah mereka jumpa saya. Budak form 5, saya ingat. Form 4 atau form 5. Lepas tu, saya kata, embarrassed, sorry, dia kata, sir, we will not repeat this. Dia kata, dengar-dengar apa dia orang nak cakap. Lepas tu, I said, okay. I trust you all. Please do not repeat this. Now you can go and see the counselor. I still want you all to see the counselor. Right? Saya masih ingat pelajar-pelajar tersebut. So, I believe they need a second chance. Nah, jadi nakal tu memang biasa. And all children can learn and all children can lead. Itu yang kita pegang dekat RMC. 100, dalam satu kohort, tingkatan satu, lebih kurang 100 murid saja, 100 pelajar. Kita panggil putra. 100 putra. Dan kita layan semua. Walaupun anak menteri ke anak siapa, tiada pilih kasih. We treat you the same. Dan ramai ibu bapa dia tak kisah. Walaupun mereka dalam golongan ahli politik ke apa ke, they do not. Because mereka tahu cikgu-cikgu di RMC ni memang pegang nak jadikan, itulah amanat yang diberi kepada kita. So tiada pilih kasih. Apa juga kita kata ya, kadang-kala saya pun ada kata-kata saya, dia orang ingat ya. Bila saya jumpa mereka, dia ulang apa yang saya kata 30 tahun lebih dahulu. Bila dia masuk, batch pertama saya ajar tahun 83, mereka masih boleh ingat. They will always remember everything that we said. So dalam RMC ini, dia punya budaya itu adalah sangat kuat. Budaya
adab berbahasa, adab pakaian dan sebagainya. Itu yang membina personaliti seorang pelajar. Dan sentiasa dipercayai, letaklah budak RMC ini di mana-mana, he or she, he lah, he can survive. Tak ada she lah di situ. Dan yang ke-11, it's always about values. Kita sentiasa mengutarakan values, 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 nilai. And one more thing that saya gunakan sampai saya bersara, bagaimana bila datang seorang pegawai baru, saya ikut style RMC, saya bertugas di IAB, bertugas dekat IPG, bertugas di beberapa tempat yang lain. Bila datang pegawai baru, saya ikut borang seperti di RMC dan borang saya ubah untuk digunakan di tempat-tempat di mana saya bertugas bila pegawai yang baru datang. Dan bila pegawai nak keluar pun, nak buat clearance, istilah yang digunakan dalam tentera, mereka buat juga clearance. Inilah beberapa perkara yang telah saya pelajari dekat Maktab Tentera Diraja. Next slide, please. Kita boleh jemput bekas pelajar untuk datang semula. Seperti yang dilakukan sekarang, akan dilakukan oleh komandan yang saya rasa dia baru bertugas dekat Maktab Tentera. Bekas OP daripada R5 ni, dia akan jemput semula ex-students. Dan juga kadang-kadang di sekolah kita boleh dapat bekas pelajar sebagai jurulatih untuk kur akademik dan sebagainya. Dan juga sumber kewangan. Seperti gambar di sebelah kanan, sumbangan diberi juga kepada pelajar oleh bekas pelajar kumpulan R5 ini. Daripada gambar sebelah kanan, anda boleh lihat pelajar-pelajar tersebut. So dalam bentuk wang dan sebagainya, banyak cara lain. Boleh kita bantu alma mater kita di mana kita telah belajar, mana jua kita telah belajar, kita boleh bantu sekolah itu dalam bentuk wang atau dalam bentuk cara yang lain, sumbangan tenaga dan sebagainya. So tuan-tuan dan puan-puan, kepada kumpulan ini saya ucapkan syabas ya kepada R5 All Putra ni daripada tahun 84 hingga 88. Syabas kepada mereka, ramai, hampir semua di antara mereka berjaya seperti yang kita harapkan berdasarkan falsafah pendidikan kebangsaan kita. They all successful in their own right. Dan kami guru-guru berasa sangat megah dengan pencapaian dan that gentleman officer yang kita telah masuk dan kita lihat pada hari Ahad yang lepas. There's a sense of pride dalam kalangan guru-guru that I'm sure I think we did a good job. Next slide, please. So, tuan-tuan dan puan-puan, ini daripada rakan saya, Cikgu Syor, Amar Syobah. Dan beliau ada mengikuti sesi kita hari ini, saya jemput. Dan mungkin ada rakan lain pun. Izinkan saya untuk baca apa yang beliau telah tulis. Good evening. Ini adalah mesej dalam WhatsApp dihantar kepada pelajar ni. Please allow me to reiterate what the others have said. Rakan-rakan lain pun juga sebut. Tuan Komandan for allowing and enabling this raya do in such a comfortable hall. Ini kali pertama ya, batch dibenarkan gunakan Dewan Tun Templar 2. And for mingling so warmly, he's a one-star general tapi dengan cikgu, samalah, teachers come first. Itu kelebihan dia. Dr. Shafiq, I think initiating the idea some time ago and for the generous and innovative gift. Baru dia buka, Shoba ni. The duit raya so unusual, so unexpected to receive instead of giving. Cikgu kan selalu bagi aja. Jadi jurulatih hoki, bila menang aja, sir, belanja sir. So, cikgu kan belanja aja lah. Walaupun duit tak cukup, tapi anak murid dah minta, dah masuk final dah, pun kena belanja. Juani and the other members of the organizing committee for the tireless work and effort. Captain Suhaimi for the fluffy gift, which I shall use to envelop myself in tomorrow. And every one of the R5 thoroughbreds. We appreciate your eager and heartfelt welcome even before we stepped into the hall. Mereka datang ke depan Dewan jemput semua cikgu.
My throat was choked up when many of you introduced your families to us. Seeing you boys, having all grown up with wives and children, took me back into the past when many of you was crony and raw kids in RMC. Ini memang betul. We must have done well as teachers to have received so much love from all of you. But you all will always remain as boys to us, to me at least. Of course, to all of us, although you are all grown up. Please forward this legacy of serve to lead. Itu cobaan kata mereka. And may RMC and its son, past and present, continue to flourish. God bless. Dan daripada Cikgu Yusof, kami semua sempat saing ya, mengajar dekat RMC. Kupintal benang darilah sabut. Kupintal-pintal di pinggir halaman. Budi dikenang, kasih disambut. Akan abadi ke akhir zaman. Ini hadiah-hadiah daripada anak murid kita. Kita sebagai cikgu terharulah. Kita pergi hadir tu bukan nak harapkan apa pun. Just to meet them. Tetapi you know, students, walau mana pun, apa juga mereka will always want to make their teachers as happy as possible. Next slide, please. So, tuan-tuan dan puan-puan, daripada nombor 1 hingga nombor 10, Ganesh Warren, the biology teacher, mengajar biologi dengan anak murid. And nombor 2, Cikgu Yusof. And yang pakai baju hijau, hijau adalah komandan. Yang pakai baju biru tu, baju Melayu warna biru tu adalah Dr. Syafiq. Dan no, gambar raja nombor 3, Cikgu Satya nombor 4. And then nombor 5 Encik Adnan ya. Dia daripada dilatih di Brinsford ya. So he's about 82 or 83 years old now. So you can see jurang ya, di antara umur kami cikgu. Saya rasa mungkin dalam kumpulan ni yang paling muda cikgu 63 dan sebagainya. Dan yang paling tua cikgu Adnan atau Elias Eddie ya. He's 83. Dilatih di Brinsford. Kita belajar juga daripada cikgu-cikgu yang berpengalaman. Nombor 6, Encik Han. Right? Juga guru fizik atau kimia. Saya pun dah lupa. Dan nombor 7, Cikgu Taha. Pengajar sejarah. Cikgu Kuan Law dekat nombor 9. Guru Bahasa Inggeris. Dan nombor 8 ialah Cikgu Go. Dan juga Cikgu Shoba di sebelah kanan. Dan nombor 10 orang yang lama juga, Encik Han dengan Encik Ashrub. Ya, Ashrub kalau saya silap saya ingat dia pun mengajar mata pelajaran sains juga. Oh, ramai pelajar lah. Masih ingat apa yang disebut oleh cikgu-cikgu mereka. Next slide please. Inilah message daripada anak murid. OP itu Old Putra. Cikgu-cikgu yang disayangi oleh Muhammad Juani ini. Semua mesej anda dipanjangkan pada OP8488. They have their own WhatsApp group. Semua dengan rasa terharu dan bersyukur mengucapkan terima kasih. Especially those yang tak dapat hadir. Kehadiran cikgu memeriahkan majlis. Semoga hubungan cikgu dan anak murid berkekalan sehingga ke akhir hayat dan bertemu lagi di program-program akan datang. Dan daripada Old Putra Dr. Syafiq yang merupakan peneraju bagi program pada hari itu, thanking you all teachers who are present today. We really enjoyed the session. Juani will surely share all your remarks to our class WhatsApp groups. And for those teachers that we didn't get to meet, hope to see you in our next session. Thank you again. And salam daripada Dr. Syafiq. So, gambar di bawah sebelah kiri, Puan Oi. Yang mengajar renang ya, guru wanita yang mengajar renang to all these naughty boys. Dan di sebelah kanan Cikgu Kasim, who is a well known, well liked by all the students. Dan Cikgu Esmada yang bersara sebagai yang baju warna hijau, bersara sebagai timbalan pengarah timbalan pengarah dekat lembaga peperiksaan. Dan gambar raja sebelah kanan yang kita nampak Cikgu Shoba semula. Sekali lagi. Next slide please. So tuan-tuan dan puan-puan,
Ingat, except for parents, no one is more important to children's futures than their teachers. Kita sentiasa fikir it is easier to build strong children than to fix broken adults. Untuk tuan-tuan dan puan-puan, kita sebagai guru, kita boleh dapat ilmu daripada pelbagai sumber, daripada pertualan profesional, perbincangan dan sebagainya. Dan sentiasa ingat, no one can hand you experience, but they can hand you a book. And finally, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya. Minta maaf panjang sedikit hari ini. Dan pada grup OP 8488, syabas kepada semua dan semua kepada alumni alumni sekolah lain juga, kepada cikgu-cikgu, please look out for your alumni, bawa mereka untuk beri sumbangan semula kepada sekolah-sekolah kita. Itu saja, sekian, terima kasih.